warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Datuk Seri, yang berhormat Tan Sri, yang berbahagia datuk-datuk, pimpinan-pimpinan parti, calon-calon yang bertanding, tuan-tuan dan puan-puan. Saya selaku pegawai pengurus bagi pilihan raya Parlimen P161 Pulai, dengan ini mengisytiharkan keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P161 Pulai yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Yang pertama, Samsudin PKPKL daripada Parti Bebas, bilangan undi 528. Yang kedua, Zulkifli Jaafar daripada Parti Perikatan Nasional, 29,642 undi. Yang ketiga, Suhaizan Kayat daripada Parti Pakatan Harapan, bilangan undi 48,283. Jumlah undi ditolak 363. Majoriti 18,641. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 47.33%. Dengan ini saya mengisytiharkan Suhaizan Kayat dari Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya bagi pilihan raya P161 Pulai. Saya Miswan Bin Yunus selaku pegawai pengurus bagi P161 Pulai mewakili Suruhanjaya Pilihan Raya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan penghargaan pada semua pihak, khususnya penolong-penolong pegawai pengurus, pembantu-pembantu pilihan raya, pegawai dan anggota keselamatan PDRM, Jabatan Penerangan, media tempatan dan semua agensi yang terlibat secara langsung dan tidak langsung. Tidak lupa juga kepada calon-calon dan wakil-wakil calon serta penyokong parti politik yang memberi kerjasama dalam menjayakan proses pilihan raya kecil dan penjumlahan rasmi undi bagi pilihan raya kecil P161 Pulai pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Itu benar, harta benar. Thank you.